Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rahimi daripada FR Laptop Service. Dan hari ni kita nak bincangkan kenapa kita perlukan antivirus di dalam komputer kita ataupun laptop kita. Okey, antivirus ni apa? Antivirus ni adalah satu program yang dikhususkan untuk mencegah, menghalang, membuang virus ni. Okey, virus ni macam mana pula? Okey, virus ni adalah boleh dikatakan sejenis kod ataupun program yang digunakan untuk boleh kata macam korapkan komputer kita. Dia boleh rosakkan komputer kita, melambatkan komputer kita dan mengambil data daripada komputer kita. Okey, sebagai contoh, kalau virus Trojan, dia akan inject dia masuk kat dalam kita punya transaction. Okey, kalau kita jenis yang kerap lakukan transaction online, dan bila Trojan ni dia duduk dalam komputer kita, dia akan inject dia masuk dalam transaction tu, dan dia akan ambil semua maklumat yang ada pada transaction tu, dan dia akan keringkan kita punya bank account. Menakutkan kan? So, kalau boleh, kita kena install antivirus ni. Antivirus macam mana yang kita perlukan? Yang tu terpulang. Kita kena buat, mungkin kita kena buat uji kaji sendiri ataupun kita tanya kawan-kawan. Kalau bagi FR, antivirus yang terbaik adalah boleh katakan ESEAT, asset. Boleh cuba asset, boleh beli asset dan installkan asset. No, yang ni bukan iklan untuk promote asset dan sebagainya. Okay, so kalau kita dah ada Windows Defender, yang tu macam mana pula? Okay, Windows Defender ni boleh katakan antivirus yang boleh kata kuat lah. So kalau macam korang pandai nak download, macam mana korang pandai nak pilih mana nak download, mana nak pergi website yang mana yang selamat, kalau korang tahu benda ni, tak jadi masalah untuk dengan Windows Defender. Tapi kalau korang yang jenis main tekan, yang tu kena hati-hati. So pakai antivirus. Sebab apa? Antivirus ni dia punya perlindungan dia tu cukup baik, sebab kita bayar untuk servis tu, dan dia akan buat barrier untuk apa-apa yang negatif ataupun benda yang boleh merosakkan, benda yang malicious. Dia akan halang benda tu dan dia tak akan lepas masuk. So tu pentingnya antivirus. So macam mana pendapat korang? Kalau korang nak sharekan pendapat, boleh komen di bawah. Kalau korang ada pertanyaan yang korang nak saya buat video, boleh komen juga di bawah. Sampai sini saja video untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rahimi, signing out.